Praise the Lord. Ada ngono pasta ilai bana-bana. Ongola ga mena kan game zone. Oben gara bet gara sobran ti wo sipsanta. Komando bo bi bina kata kana turanga na capital lengo. Akabiti ko ni singa tambu. Bo bi bina kata kana yalo tambu ni kelo ya na capital ni kuwa. Ni ba kata rana kelo mi mai interview. Na bala tanga na bikali ba kata ko na kelo. Kina no gumbula no gumata bu bala na kabali singa bina kali kuwa. Ni kuwa ni karusa ngabu ni singa. Oto oto tiko ni bulan di sama na runo ndolo rusa ngabu. Ini sangat tak kosong kilo ni waktu datang lama bukan begini nak katakan turangan nona loloma nona yalondina dan singa bina kali kuwa oleh beta telangan nak kalau nan rombolan nabi lutaki aman isong song kalau bina lutu bina kongkong nanyu medis Kristen Fellowship ambulan yang kasliabu atau nesa posa adu bulono na global director kabri singa bina kali kuwa nor tumbula kita nangwani oh bukan begini nak katakan nak kalau yang nak kapital ini kuwa nak kali beta kabur nak turangan. Bila singa bina kali kuwa, saya ambak itu ni bukan dah nunggu muriat tu mana songsong kalau tu bina kango, mana runung dulu kawalu, ni ada mana tiga singa undur tu kena ni kuwa. Lebu nak kali lebu tak kawan aturang kena nunggu bulan nunggu mata bual, enak kawan singa bina kali kuwa. Orang dah nak kain dulu tu mana lumut itu ranga, bakal dokai besok tak bisa ngan nunggu bulan, enak singa bina kali kuwa. Obah bina kata kena turanga enak kapital ni kuwa. Meuri dah lihat sunan gumbula, menangun wasus gumaikina, menangun wasus telengah maikina, usangan ibu lebih nak sara. Praise the Lord, haleluya nak kapital ini khusus tunggah menakor. Ado nangun meunggal mai suba, umai bi muri muri wale tunggah ngoi tahun ni. Obok bini bina katakan turanga, indo nangun na, kerwa sot kena lumbu tiri turanga, mena stole bu mai vibras, Morris mai vibras, nak kapital ini kau lebet kira nak kalau. Kerewa sota, au lulu lebih kuaya, keru lulu. Singa ya, meti bu mana singa, meado mana singa ni kuah. Obok abin abin nak takkan nak kali, kita kapan aturan. Nak kalau we, itu saya takkan nak nunggu. Praise the Lord. Ni dia nak kita nak bos ni kalau we, itu nak belu wayan rau nak kena sahun do. Tukunya lo takabu kabunga. Tapi kali bu kita kapan aturan, mana dua ngan belu way keru sota kita nak lumut di turan. Singa bina kani kuaya, wa buki kuaya lengan, metor menono na ya ya leman istoa. Aku setengah di semua kira itu nak umbil ke tungan nona gigi. Praise the Lord. Mena singa me ada bukan kuah, mena runung dulu kawal, me ada mena singa kuah. Aku rasa lebih kali pada kapan kalau. Di nasi orang abis, orang bos ni kalau ni dua nabi lawai yang rona kena sah. Nunggu tak zaka. Praise the Lord. Aku kau tahu setengah di bulan nak, kau dengan kelas walu. Nah, betul orang itu kau setengah ni ada rawata. Praise the Lord. Ia bukan bini bina katakan aturan. Praise the Lord. Ada orang guna. Biu tinggalan di rusa tasa satu gunung mebi yang mubagali wenan dona form. Aku dulu tu kena tempat tak takkan nyobisa. Aku kau itu ni usangan ibu lebih nak. Aku itu tunggal nak kelas walu nabi terong itu dok usangan ni Allah berawa. Praise the Lord. Lama ni yang bagi tu kengganggu sama rekrut wati. Aku rasa tu kena nabi lebih tinggal wes. Saya kapan dunia lalu nunggu pakai sama. Nindu nanti luai yang rau nak kena sah. Praise the Lord. Sama itar na vale usah tu gunung na vale. Praise the Lord. Sama indu na tolili. Amen. Praise the Lord, anak kami di Singapura nak nikuah. Satu yang dona dorbo main Inggris, dia faham bini nak katakan kena nak kelu. Anak Singapura nak nikuah. Satu main tak katakan ngone. Oleh betul tu kita nak turang. Anak kami di Singapura nak nikuah. Praise the Lord. Nogu mata buval yang bunuh susu mereka. Faham bini nak katakan na bulan ini rona nogu tumbuh tumbuh. Anak kami tali nikuah. Siang hari rau rau kami nak. Nogu tahu dua tu kena latar buval yang bunuh marisum. Nogu tahu dua tu ngah buval bibis. Praise the Lord. Hallelujah. Usangai tumbuh tak kemas sakilati kuni nogu tahu. Nona boleh tunggu nampak lebih bebas. Nanti kita ni angkai, angkai bagitara nampak seni kalau me, motor nampak seni kalau, bawa kandina tangan nampak seni kalau, nak kalau angkai bisa utaga bukan tuan nampak bawa. Umur dulu tu ni kuai na, foso, praise the Lord. Yo si tiga nalo tu nasi ngatam bula, betul tunggu akhirnya nak kalau, enak kapital ni kuai, praise the Lord. Kendo nak, enak kapital si kapital ni kuai me angkai, kotiau nampak lima sangat bulung kuai me ada bukan, lima sangat bukan lima, bimbing kita dah kata kasih, kotiau kita nak kalau, sa. Ausana muritunga, praise the Lord. Ausana pagkasang karatunga na kalo, yan ay kabalis nga binakani ko. O baka bilibin nakatakatan na turang, o baka bilibin nakatakan na interview, yan ay kabalis nga binakani ko. O baka bilibin nakatakan na song-song lo, o baka bilibin nakatakan na bulan yung gasalew, bulay tal-talang gasalaman ikan ng Amazon, yan ay kabalis nga binakani ko. Nung rovit yung beri, yan ay kabitali ko. Bulay siya talawana, de-dere na dokay, langi-langi na rokobe, bose binakatay nga na dana. Amen. Praise the Lord.